Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Angkasa mensasarkan perolehan lebih RM500 juta untuk gerakan koperasi sekolah tahun depan. Ia berikutan pembukaan sekolah yang dilaksana secara berperingkat bermula 3 Oktober. Presidennya Dato' Abdul Fattah Abdullah menegaskan suntikan vaksin bagi golongan pelajar penting untuk melindungi mereka dan memastikan pengoperasian sekolah dilaksana secara selamat. Tahun lalu, perolehan gerakan korporasi sekolah turun kepada RM336 juta ringgit berbanding RM421.11 juta ringgit tahun sebelumnya berikutan penutupan sekolah akibat pandemik. Beliau menyatakannya selepas menyampaikan 1,000 kit kesihatan kepada petugas dan penerima vaksin di Klinik Kesihatan Kelana Jaya.